Hai, welcome back to our channel. Okay, so hari ni kita nak makan lagi. Setiap minggu makan. Makan apa hari ni, Mok? Hari ni Tana belum buka lagi. So hari ni Jom kita tengok apa ada dalam jom dia. kita buka. Kita baru nak buka. Baguslah dia punya packaging ni, ketat sangat ni. Mau? Tak ada gunting kan? Kita dalam ni digunakan ni TNT. Ni dia sikit. Apa benda ni? So ni adalah sambal sambal kentang campur cili api Otai. Dia punya apa nama dia punya ni? Rasa yang menggamit cinta. Wow, dia punya ni. Okay, ni preser original. Mana aku tunjuk ni Ni preser original. Dia sebenarnya ada 2 preser tau. Tapi yang lagi satu tu preser strawberry. Tapi kita orang ambil original punya je. Orang tak termakan pula strawberry pula kan. Pelik pula. So hari ni kita makan sambal kentang ni dengan nasi, telur dadar dengan Zuna gorengkan sausage hari ni. Baik yang Zuna Kan, baik kan? Lepas tu, okay, harga ni berapa? Harga ni satu bekas RM15. Postage dah RM5 macam tu lah, ikut tempat kot. So kalau macam korang nak jimat postage, korang order lah banyak-banyak. Jimat lah postage, jimat lah bayar. So harga yang strawberry pun sama juga. Strawberry pun sama juga. Kira satu bekas RM15. So bekas ni sangat sesuai untuk orang yang nak pergi travel kan. So korang boleh bawa ni je. Kalau nak bawa makanan dari Malaysia, boleh lah bawa bekas besar ni. Yang bagus ni dia ada, apa orang panggil ni, kertas minyak kan. So dia serap minyak lah kat bawah. So sebab dia benda ni kan bergoreng kan. Buka satu pula, buka 2. Alamak, sudu tak ada pula. Tuang je lah. Buka satu. Sekejap nak tunjuk korang. Oh, dia ada ni lah, kari luput. Korang perasan. Kari luput kat sini 12 hari bulan 1. Tu. Kita orang order bila? Order hari Senin. So dalam berapa bulan? Sebulan lebih boleh makan. Dia punya cara penyimpanan dia kena simpan dalam suhu bilik goncang sebelum buka bagi memastikan rasa yang sebati. Dia punya dalam dia ada kentang, tempe, kacang, ikan bilis premium, bawang goreng dan bahan yang dibenarkan. Bahan dibenarkan apa dia? So kita goncang. Okay. So nak makan goncang lah dulu kan? Goncang. Dia ada rasa sebati dia lah kata. So marilah kita try. Cuba buka tunjuk dalam dia. Sedap lah bau. Oh, sedap. Ni dalam dia macam ni. Nampak tak? Gitu lah. So kita try satu. Tak. Aku rasa kentang dia kan. Kentang dia crunchy. Lepas tu ada rasa-rasa, ada rasa pedas-pedas sikit, ada rasa manis, ada rasa masin sikit. Sedap lah. So kita try makan dengan Nasi. nasi. Masuk sikit. Mana tunjuk dia? Tunjuk dia punya. Macam gitu. Untuk aku makan tak? Tak. So kita marilah kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kalau ada kicap lagi sedap. Aku lupa dah ambil kicap. Apa ni? Sedap. Boleh makan.
Dia tak pedas sangat kan? Ini kalau rata saja pun sedap. Ikan bilis ni pun garing. Semua garing. Crunchy. Kita orang makan saja je pun. Sedap je. Nasi tak ada lauk. Tak ada kuah. Nasi putih, panas-panas. Goreng telur. Makan dengan ni. Sedap. Tak payah ada kuah, tak apa ni sebenarnya. Aku keluar dari landasan ke apa? Sedap kan? Tak kata mak. Terdiam. Nanti macam biasa lah kita orang akan linkkan Instagram yang jual ni dengan nombor phone WhatsApp. Nombor WhatsApp. So siapa nak boleh order. Boleh je klik link bawah tu. Khusyuk ya saya makan hari ni. Tak bercakap langsung. Tak tahu lah sebab lapar ke, memang sedap, memang nak makan ke. Tapi orang cakap masa makan yang bercakap kan. Baguslah tak bercakap. So rasa dia macam manis-manis sikit, pedas-pedas sikit, masin-masin sikit. Balance lah. So kalau kita order strawberry, ada strawberry ada. Tak tahu. Mungkin ada perisa strawberry lah kot. Macam tu. Sambal strawberry tu. Dia letak sikit je lah kot strawberry-nya. Korang semua dah makan ke? Dah, tengah makan saya. Apa kan kalau kita cakap dengan kamera kan? Macam mana kan nak cakap? Orang takkan komen dekat situ kan? Itulah. Kita semua cakap seorang-seorang. Produk Muslim. Orang Melayu buat. Makan macam ni pun sedap. Come on kan? Tak ada kuah, tak apa. Kalau rasa macam nasi putih, kalau rasa macam tak letak apa-apa, rasa kosong memang lah kan. Tapi kalau makan macam ni, nasi, dua ni je pun tak apa dah. Tak payah ada hotdog ni, tak payah ada telur pun tak apa. Still lah akan rasa juga nasi tu kan. Sebab apa, sambal kentang ni dah ada rasa sambal dah. Kalau makan saja pun sedap juga ni. Makan kosong, makan tak payah dengan nasi pun tak apa. Duduk sesaja tengok TV. Boleh lah makan.
tak ke office ke, mana tahu. Sambil-sambil tunggu nak buat kerja. Nak. Letak sudu satu dalam. Habis botol lah, beli lagi. Pedas. Gigit cili. Seriously? Tak, ni. Ya, saya dah makan banyak dah. Ni pun saya makan. Tapi awak punya tak banyak. Saya dah makan dah tadi. Ya. Tak pedas pun. Kalau tak, aku dah ambil air. Terasa ni. Tapi cili dia rasa manis-manis tak? Kan? Dia sedap. Dia pedas tapi tak pedas sangat. Dia pedas tapi dia tak pedas sangat. Macam mana nak cakap? Dia macam semua orang boleh makan. Tapi baby jangan lah kau. Baby tak lah. Tapi kalau mana tahu tiba macam contoh budak setahun 2 tahun nak merasa kan. Macam nak buah aku, dia suka benda macam ni. Bagi je. Mana tahu. Sebab bagi aku tak adalah pedas pun. Pedas biasa-biasa je. Pedas yang kita boleh makan lah. Kalau macam aku pedas samyang tu aku tak boleh. Aku tak boleh makan. Lagi pedas gila tu pun sama. Tapi aku samyang boleh makan. Tu apa? Pedas gila tu. Tu tak boleh. Lepas tu apa? Ghost pepper. Tak boleh. Gila. Siapa yang makan buat macam tu? Kau tahu tak bila tu kacang dengan nasi lemak. Sebab orang kata makan kacang nasi lemak boleh naik jerawat. Sampai ke sudah tak makan. Sampai sekarang. Bila apa berapa dah. Dia cakap macam tu. Apa? Makan nasi lemak. Makan nasi lemak. Makan kacang yang dalam nasi lemak tu buat ada bagi jadi apa? Naik jerawat. Tak sudah sampai. Kalau makan, kalau tu pun termakan, bukannya saja-saja nak makan. Sebab aku suka je kacang. Kalau mak aku masak sambal tempe pun aku prefer ada kacang. Apa lagi benda aku boleh makan? Macam aku petai tak boleh. Petai bau boleh. Tapi bila aku nak try makan makanan dengan petai, buang balik. Tak boleh. Tak boleh terima. Mungkin tak pandai makan kot. Mungkin lidah aku ke lidah Melayu kan. Kau boleh makan petai kan? Petai boleh, jering tak nak makan. Rebung tak makan. Rebung tak pernah lagi makan. Tapi masakan rebung macam kuah dia ke boleh lah. Rebung tak boleh. Tak pernah try. Tak makan dah. Dah lama siap aku yang pantas. Okay, maaf. Iklan dah kembali. Tadi apa? Aku tak tahu kenapa dia telefon aku. Okay. So dah cakap banyak tadi kan. So bagi yang nak try apa nama tadi ni? Sambal kentang campur cili api Otai. Korang boleh klik je dekat link dekat bawah tu. Di Instagram ada, dengan nombor WhatsApp pun ada. So mana-mana yang nak try boleh beli. Sedap.
Boleh boleh orang boleh berpuas try. hati lah. Betul tak? Saya Murah, banyak pun banyak. Kau tengok ni. Makan 2 orang ada lagi separuh. Banyak Kalau cakap aku tipu, try dulu. Kau kena try benda ni. Tak semestinya kita orang beli tak sedap. Mana ada kita orang beli tak sedap? Semua sedap. So bagi yang nak try, korang boleh klik link dekat bawah. Nanti kita orang masukkan link dia. So macam dia ada 2 perisa tadi kan aku cakap. Dia ada 2 perisa. Satu strawberry ni original lah. Kita orang tak ada beli yang strawberry punya, takut tak kena dengan lidah kita orang kan. So daripada beli tak kena lidah, tak makan tu dia rugi. So membazir. Baik kita orang beli original, memang kita orang makan. So bagi yang nak try, boleh beli. Siapa nak try yang strawberry? Boleh beli juga. So nanti klik je link dekat bawah tu. Okay. So tu je. So itu saja untuk hari ni. So nanti kita orang buat lagi video. Stay tuned for the next video. Bye.